Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini kita akan bercakap pasal filem Tamil, tajuknya ialah Kari. Memang nama tu macam nama makanan, tapi memang cerita ni pasal makanan pun. Okey, tapi kita akan bercakap lah pasal benda kari-kari ni kan. Okey, kita intro dulu. Okay, Kari, sebuah filem Tamil yang merupakan sebuah filem bergenre sukan. Okay, filem ni mengisahkan tentang perebutan tentang seekor lembu lah. Okay, antara seorang joki sukan lembu, okay, dengan seorang toke yang menjual daging lembu. So dia macam mana tak ada berlaku confrontation, satu lembu yang sangat-sangat dipuja ni. Okay, so diorang ajak lah. Okay, main satu sukan. Okay, sukan menjinakkan lembu. Aku tak ingat dia punya nama basic tu, tapi aku ada Google lah. Sukan ni memang sangat ekstrim, boleh cedera dan pernah di ban dekat India, tapi kemudiannya with certain rules sukan ini dikembalikan disebabkan oleh tradisi. Okay, so kisah dia macam tu lah. Kisah pasal seorang lelaki ni yang mana dia nak bantulah sebab apa ni orang ni nak sangat lembu ni, padahal lembu ni begitu sacred kan, sangat-sangat apa ni, berapa orang cakap apa ni, sangat-sangat suci kan di kalangan kaum India. So tambah pula dengan orang-orang dari bandar yang menjadikan kampung-kampung ni ataupun sungai-sungai di kampung ni sebagai tempat membuang sisa-sisa kotoran. So dia orang anjurkan apa ni, pertandingan ni dekat sungai yang dikeringkan, dengan satu tujuan ni ialah untuk nilah, untuk apa ni, bagi pengajaran dekat toke daging lembu ni, dan satu lagi ialah bagi idea supaya orang tak gunakan sungai, supaya apa ni, supaya tak gunakan sungai untuk dibuang sampah. For me, filem ni memang tak best lah for me. Aku boleh katakan message itu clear, pretty clear, cun, cantik, message dia bagus. Tetapi sayangnya filem ni adalah filem yang agak lambat. Aku bercakap macam apa maksud filem ni tak, filem ni lambat. Filem ni macam first half terlalu banyak setup, background characters diperkenalkan dalam masa yang sangat-sangat lama, 30 minit lebih. Lepas tu barulah filem ni move forward kepada dia punya main theme dia, bila watak utama kita bertemu dengan seorang perempuan, seorang gadis kampung yang mana dia membela seekor lembu yang sangat-sangat power. So waktu tu lah bila ayah dia pergi jual lembu ni dekat toke, lepas tu si lelaki ni pergi ambil balik lembu tu, dekat situ lah bermulanya perbalahan, sebab lembu ni memang sangat-sangat digilai oleh penggemar-penggemar yang suka makan lembu ni. Pasal apa aku tak tahulah, aku kena tengok sendiri. Tapi one of the best things about this movie ni memperkenalkan sukan ni lah, sukan ni. Ha, nama dia Jalai Kuti ke, macam tu lah lebih kurang dia punya sukan. Aku maafkan aku kalau aku salah, tapi kita dapat tengok lah tentang sukan ni. Orang rupanya ada punya sukan jinakkan lembu ni dekat India. Aku ingatkan dekat Spain je ada. Pendedahan untuk sukan tu bagus lah, tapi dari segi story, dari segi penceritaan, filem ni memang sangat-sangat membosankan lah. Ending dia predictable. Sesuatu yang menarik dia, yang menarik hanya satu je lah, pasal sukan tu. So kalau nak kata filem ni best dari segi visual, the visual is very biasa. Dan aku paling kurang selesa lah apabila ending dia ada scene lawan lembu tau, scene lawan lembu yang memang sangat-sangat ekstrim. So aku nampak lah, demi nak memastikan keselamatan pelakon utama, pelakon utama ni dia insert tau, dia tak berada di dalam permainan tu. Okay, so dia memang dimasukkan secara digital ke dalam visual. So memang nampak sangat-sangat benda tu. Walaupun cut scene tu dia cuba untuk trick kita untuk percaya bahawa pelakon utama tu ada dekat dalam tu, tapi sebenarnya kalau kita tengok dengan mata yang betul, kita dapat tahu yang sebenarnya kebanyakan scene-scene yang menunjukkan watak utama ni ada dengan lembu tu, sebenarnya dia insert, dia just cut watak utama ni somewhere else, dia letak kat dalam tu seolah-olah dia daripada dekat situ. Aku faham lah, satu sebabnya ialah untuk keselamatan. Dia buatnya lembu tanduk pelakon utama tu tak pasal-pasal, crew production nak kena bayar insurans kan. So berapa bintang untuk filem ni?
aku bagi filem ni 2 bintang lah. Kari adalah sebuah filem yang membosankan. Mesejnya bagus tetapi sayangnya untuk keseluruhan filem, filem ni tak berjaya untuk memberikan impak kepada apa yang dia nak cuba sampaikan lah. Mungkin bagi sesetengah orang sampai lah kot. Mungkin orang yang mengalami pasal apa ni, kampung dijadikan tempat untuk buang sampah, mungkin dia akan rasa feel tu. Tapi bagi aku, filem ni adalah filem yang gagal dari segala aspek lah. Okay, itu sahajalah review ringkas aku berkenaan dengan filem Kari. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.